Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Akhirnya, Speaker Dewan Melaka Umum keputusan berkait dengan Adun Rembia Sebelum saya umumkan keputusan Speaker Dewan Undangan Negeri Melaka ini Ketahui dahulu bahawa Adun Rembia ini kini dalam potensi muflis, bankrupt dan rugi putih mata lebih daripada itu, beliau bakal menjadi orang pertama yang berputih mata akibat terperangkap dengan dunia politik yang bergelora. Tak sangka, beliau menjadi orang pertama mangsa tersepitnya uh, berkaitan dengan tarik sokongan lompat parti dan sebagainya. Yang menjadi persoalan netizen, penganalisis politik, pemerhati politik ialah Mengapa Adun Rembia ini tidak terhidu potensi beliau bakal menjadi orang pertama putih mata Hilang yang digendong, yang dikejar pula berciciran Itulah yang paling mengecewakan sekali Ini apabila kini UMNO telah pun sah Bakal mengambil tindakan undang-undang tuntutan 100 juta kepada Adun Rembia ini Menurut penganalisis politik, hampir 95% adun rembia ini akan kalah dalam tuntutan itu kerana dokumentasi yang dimiliki oleh AMNU dalam pilihan raya yang lampau sebelum dicalonkan adalah lengkap siap dengan tanda tangan aku janji siap dengan dokumentasi yang lengkap berjanji tidak akan membelakangi parti apalagi lompat parti dan siap untuk membayar 100 juta ringgit dan meninggalkan uh, parti tersebut. Jadi dengan ini saudara-saudara sekalian, ADUN Rembia memang akan menjadi orang pertama berputih mata yang dikejar tak dapat, yang digendong pula berciciran. Saudara-saudara sekalian, akhirnya kata speaker dewan Dewan Undangan Negeri Melaka tempo sudah tamat. Speaker Melaka akan ambil tindakan ke atas ADUN Rembia. Nah, apa yang menyebabkan tempoh tamat? Pejabat Speaker Dewan Undangan Negeri Melaka akan mengadakan mesyuarat khas minggu depan. Susulan kegagalan ADUN Rembia Muhammad Jailani Kamis mengemukakan surat balas rasmi mengenai keputusannya melompat parti. Berita harian memetik speaker Dewan Undangan Negeri Melaka Ibrahim Durum sebagai berkata Tempoh 14 hari yang diberikan kepada Muhammad Jailani tamat hari ini namun tiada jawapan rasmi diterima daripada bekas exco pelancongan kebudayaan dan warisan negeri itu. Tiada jawapan daripada dia Muhammad Jailani sedangkan tempoh akhir yang saya berikan 14 hari telah tamat hari ini kata speaker Dewan Undangan Negeri Melaka Saya akan memanggil pasukan pejabat speaker termasuk penasihat undang-undang negeri untuk mesyuarat khas sekitar minggu depan bagi membincangkan tindakan lanjut katanya dipetik sebagai berkata Bulan lalu, Muhammad Jailani yang digantung selama enam tahun daripada AMNO berkata dia membuat keputusan keluar daripada AMNO selepas Ketua Menteri Melaka Abdul Rauf Yusuf memungkiri janji yang dibuat kepada rakyat dalam manifesto pilihan raya negeri 2021. Susulan itu, AMNO mengumumkan akan memulakan tindakan undang-undang terhadap Muhammad Jailani bagi menuntut ganti rugi dan pampasan 100 juta ringgit kerana berpaling tadah daripada parti itu. Setiausaha Agung PAS, Takiudin Hasan sebelum ini berkata, Jailani secara rasmi menyertai parti itu pada Jun tahun lalu kira-kira sebulan sebelum Dewan Undangan Negeri Melaka meluluskan undang-undang anti lompat parti. Muhammad Jailani pertama kali memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri Rembia atas tiket PKR pada pilihan raya umum ke-14 pada 2018 dan dua tahun kemudian menyertai barisan nasional bersama tiga yang lain daripada Pakatan Harapan untuk membentuk kerajaan negeri baru. Dia kemudiannya mempertahankan kerusi itu menerusi barisan nasional pada pilihan raya negeri Melaka 2021. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Adik-adik, kakak-kakak tahu tak ringgit kita kini makin beautiful. Ringgit kita makin hebat, bahan ringgit kita makin mencanak naik. Ini adalah satu tamparan hebat kepada pembangkang yang seringkali menggunakan isu ringgit. Bila ringgit naik, mereka diam. Tapi bila ringgit turun walaupun 0.00001% atau persen mereka bersorak gembira kononnya negara ini hampir nak muflis. Tapi mereka lupa dah berapa bulan dah berapa hari ringgit Malaysia mencanak naik berturut-turut berhari-hari. Itu mereka diam pula. Tapi waktu negara kita dalam keadaan menurun, mereka pula bersorak. Entahlah apa dah jadi patutnya mereka tu janganlah bersorak menggunakan isu modal itu pula. Saudara-saudara sekalian, Semalam, Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Amir Hamzah Azizan menjangkakan Ringgit terus mengukuh dipacu oleh pertumbuhan ekonomi dan inisiatif kerajaan untuk menarik pelaburan Susulan perkembangan positif itu, ramai yang menyambut baik berita berkenan termasuk seorang TikTokers yang menggunakan nama Kelantan Today Dalam videonya itu, pemuda tersebut dilihat Memuji kerajaan perpaduan yang dipimpin Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Adik kakak tahu ke, tahu ke tak, ringgit berbanding matawang lain ini makin cantik, makin beautiful katanya. Kita juga telah diiktiraf matawang terbaik dan la, uh, lebihlah hebat lagi yang kedua terbaik di Asia bulan lalu. Apa yang lebih penting bagi saya adik-adik dan kakak-kakak penganalisis meramalkan Ringgit akan lebih menguku hingga hujung tahun ini katanya di TikTok Bukan itu sahaja, malah lelaki berkenan turut mengulas mengenai pelaburan asing yang semakin berkembang di negara ini Lepas itu joya dengan pelaburan semakin banyak masuk ini joya Malaysia sebenarnya sedang mendahului fasa perubahan besar sehingga keajaiban ini dibincangkan di pelbagai media antarabangsa. Kerajaan kita ni tak nampak goya-joya. Mereka sangat berhati-hati dalam mengejar kemajuan. Sebagai contoh, selepas subsidi telur, ayam dan diesel dialihkan, majoriti rakyat hampir tidak terasa akan kenaikan harga barang yang mengejut malah harga ayam dan telur semakin stabil ujarnya lagi hari ini MIDF Amanah Investment Ber, uh, Bank Berhad mengunjurkan ringgit akan terus meningkat pada separuh kedua tahun 2024 berikutan matawang itu telah menguku melepasi paras RM4.60 berpotensi mengakhiri tahun ini pada RM4.43 akhir tahun 2023, RM4.59. Menurut bank itu, kemasukan semula dana asing di pasaran sedang pesat membangun, didorong oleh jangkaan pengurangan kadar dana persekutuan, Rizab Persekutuan FED dan perbezaan faedah yang mengecil dijangka meningkatkan matawang serantau termasuk ringgit. Bagaimanapun disebabkan kekuatan dolar Amerika Syarikat yang berpanjangan, kami menjangka ringgit akan menokok secara purata pada RM4.64 tahun ini. Puratanya, uh, 2023 ialah RM4.56. Walaupun kami optimis mengenai kenaikan ringgit pada akhir 2024, kami tetap berwaspada dengan potensi risiko penurunan terutama daripada faktor luaran katanya lagi. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Akhirnya keputusan yang kita tunggu-tunggu daripada Datu Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, berkait dengan isu yang kini membelenggu Kerajaan Perpaduan Kerajaan pimpinan beliau. Hari ini akhirnya seperti yang kita jangka, Perdana Menteri yang ada sekarang ini bukanlah Perdana Menteri seperti Perdana Menteri-Perdana Menteri yang lain yang mana beliau ditakrifkan sebagai seorang yang paling berani tidak berdendam dan suka untuk melakukan sesuatu perkara dengan mengutamakan rakyat Datuk Sri Anwar Ibrahim akhirnya bersetuju membuka semula kes Beng Hock janji lebih tulus saudara-saudara sekalian ini satu berita yang memang sangat kita tunggu dan pastinya kini modal politik pembangkang kini sudah hampir kering kerana Isu ini pernah ditunggang oleh beberapa aktivis politik pembangkang Juga ditunggang oleh pembangkang kerana ianya berkait dengan perkara yang panas melibatkan rakyat Malaysia tetapi ketika Anwar Ibrahim mengumumkan keputusan kerajaan untuk membuka semula kes Benghok dan menjanjikan ianya lebih telus maka dengan ini modal politik pembangkang aktivis-aktivis yang pro-pembangkang kini dah mula kering dan tak tahulah apalagi yang mereka akan kata selepas ini. Kerajaan bersetuju supaya pihak polis membuka semula kertas siasatan berkait kes kematian mendiang Tio Beng Hock kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Anwar turut memberi jaminan sesatan kali ini akan dilaksanakan secara telus dan adil tanpa campur tangan mana-mana pihak khususnya mengambil kira pandangan Mahkamah Rayuan pada 5 September 2014 berhubung kes tersebut. Saya mendengar segala keluhan dan beberapa permintaan daripada pihak keluarga, kata Datu Sri Anwar Ibrahim. Saya telah lama mengikuti rapat kes ini dan memahami kesedihan serta penderitaan keluarga yang telah sekian lama memperjuangkan keadilan buat mendiang katanya dalam hantaran di media sosial petang ini sambil melampirkan gambar pertemuannya dengan keluarga mendiang pertemuan itu turut dihadiri ibu bapa mendiang iaitu Teng Su Hoi dan Tio Leong Wei anak mendiang Tio Er Jie dan adiknya Tio Li Lan Isteri Mendiang So Cher Wei, turut hadir di bangunan Jabatan Perdana Menteri namun tidak menyertai pertemuan itu. Turut hadir Menteri Digital Gobin Singh Dio dan Ahli Parlimen Bukit Gelugur Ram Kalpal Singh. Bercakap kepada pemberita di luar Pejabat Perdana Menteri Ram Kalpal yang juga Peguam Keluarga Mendiang berkata, Anwar akan bertemu Ketua Polis Negara Razzarudin Hussein tidak lama lagi mengenai perkara itu. Anwar telah pun menyatakan bahawa dia akan membangkitkan perkara ini dengan pihak polis KPN dalam masa yang terdekat. Dan apa-apa yang -apa langkah follow up juga akan dimaklumkan kepada keluarga Benghok melalui saya selaku peguam keluarga Mendiang katanya lagi. Dalam gambar yang dikongsikan Anwar di Facebook menyaksikan dalam pertemuan di Putrajaya itu, Leong Hui, an, an ayah mendiang, berkerusi roda dan memegang sekeping gambar Benghok. Pada 17 Julai lalu, Perdana Menteri menyatakan hasratnya untuk bertemu dengan keluarga mendiang. Beng Hock ditemui mati pada 16 Julai 2009 di koridor tingkat 5 Plaza Masalam di Sya'alam selepas disoal siasat semalaman di Ibu Pejabat SPRM Selangor dan dipercayai terjatuh dari tingkat 14 bangunan itu. Sebelum ini, Lilan menggesa DAP menggunakan kekuatan yang dimilikinya di Parlimen bagi menggesa agar kematian abangnya disiasat sebagai kes bunuh. Dalam ucapan ketika acara ulang tahun ke-15 kematian Beng Hock pada 22 Julai lalu, dia berkata mahkamah telah memutuskan kematian abangnya sebagai homisid. Pada 2014, Mahkamah Rayuan memutuskan kematian Tio berpunca daripada tindakan seseorang atau beberapa orang tidak dikenali, termasuk pegawai SPRM yang menyoal siasatnya. Kami harap DAP dapat menggunakan kekuatan 48 kerusi Parlimennya dalam Kerajaan Perpaduan untuk menyeru siasatan kes Bengkok dibuat di bawah Seksyen. 302 kanun keseksaan kesalahan bunuh. Kami harap DAP dapat gunakan kuasanya untuk mengubah kes ini dan menyuarakan kekecewaan yang telah kami suarakan sepanjang 15 tahun ini. Tangkap pelaku dan dakwa mereka di mahkamah di bawah seksyen 320 302 kanun keseksaan katanya lagi. Tahniah dan terima kasih diucapkan kepada kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim kerana beliau sudah menunjukkan komitmen yang sepatutnya. Kita jumpa lagi. Bye bye.